المرسلين خاتم النبيين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اشرح صدورنا بنور الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحينا بمعرفتك وأمتنا على الشهادة في سبيلك إنك أنت نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله segala kepujian kita merafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kurniaan dan pemberian kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita sehinggalah kita bertemu hari ini alhamdulillah dalam kuliah subuh kita, walaupun suara saya dia dempuk banyak dia sesemua kan? Jadi banyak maaf banyaklah kalau tak jelas. Dia sesemua ada demam. Tapi insyaAllah alhamdulillah dengan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala beri, jadi insyaAllah kita akan teruskan kuliah kita di mana kita telah sampai ayat 58. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha" فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. الله وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها. الله سبحانه وتعالى kata وكم أهلكنا betapa banyak kampung-kampung ataupun negeri ya Allah Subhanahu wa taala telah musnahkan. Ahlakna min al-halak, yani hancurkan. Allah Subhanahu wa taala bila sebut al-halak yani kehancuran. Wa kam ahlakna min qaryah, betapa banyak negeri kampung bekas ya Allah Subhanahu wa taala telah musnahkan. Sebab apa? Batirat ma'ishataha, dibongkar dengan kehidupan ataupun sombong dengan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kampung tersebut. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim. Silalah tengok tempat-tempat tinggal mereka yang tidak jadi layak untuk mereka duduk situ. Fatilka masakinuhum, tengoklah maskan rumah tempat tinggal mereka. Lam tuskan min ba'dihim, tak ada orang berani duduk di tempat mereka. Tengoklah tuan-tuan rahmati Allah, tempat di mana Allah Subhanahu wa taala turunkan azab atas kaum 'Ad, kaum Thamud, wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad. 'Ad kadzdzabat Thamud al-mursalin wa 'ad wa ila 'ad akhahum Salih wa ila Thamud akhahum Salihah. Fani Thamud Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Salih, tapi untuk 'Ad, فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة بأنتر قوم ينشكوا هبة عاد ينصبون الله سبحانه وتعالى sebab mereka adalah kaum yang besar, tubuh mereka tinggi pokok kurma ya, ataupun pokok bukan kelapa sawit, kelapa sawit kecil, pokok nyum ya. Tinggi badan seorang di kalangan kaum 'Ad setinggi pokok niu. Fastakbaru fil ardi bighairi al-haq wa qalu man ashaddu minna quwwah, siapa lebih kuat daripada kami? Dia sombong, tak ada orang kuat daripada kami, kami paling kuat, kami paling gagah perkasa. Wa qalu man ashaddu minna quwwah أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Tidakkah mereka melihat bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala lagi kuat? Allah kata bila mereka sombong, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا. Ya Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala hantar kat mereka riah angin kuat, صَرْصَرًا butik apa, butik beliau tak ustaz, butik beliau kuat
Tapi bukti beliau kita lihat ni tak ada benda tu. Lagi dahsyat. Sebab tanzi'un nas ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Dia sekali dia bagi angin tersebut cabut seorang di kalangan kaum 'Ad, walaupun dia besar, tubuh tinggi, dia cabut dia ibarat angin angin yang cabut pokok liu. Tengok tu tuan-tuan bagi Allah. Kita setakat ni tak pernah tengok angin cabut pokok liu, tak ada. Kita tengok pokok liu je lah, dia jadi goyang sikit sebab angin. Tapi azab ya Allah Subhanahu wa taala turunkan atas kaum 'Ad ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Dicabut, lepas tu dikatakan fataduru riyah. Angin tu akan ambil seorang pada kaum 'Ad, pusing dia, pusing sampai atas. Lepas tu dia hembap atas kepala, menjadi seperti pokok yang tak ada kepala. Tuan-tuan tengok pokok ni yang tak ada, tak ada kepala ke? Ada. Kita lalu dekat kawasan mana baru ni? Ada satu kawasan masa kita nak pergi KL. Dekat mana dia? Ada satu tempat. Kuala Kerai. Ada satu tempat tu, ada tiga pokok new banyak. Tapi tak ada kepala. Saya terkejut. Macam orang botak. Pernah tengok tak? New bila dia dah gugur rambut, tak ada. Lagu mana bentuk dia? Menakutkan. Ataupun rambut dia, apa, daun dia jatuh gini. Ya Allah. Ya Rabbal Alam. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Nakhl. Seperti pokok kurma yang kosong, tak ada. Sebab dikatakan bila angin azab Allah Subhanahu Taala cabut seorang daripada kaum 'Ad, musing dia sampai atas, lepas tu hembap dia balik, kepala dia pecah, tak ada kepala. Sebab itulah tuan-tuan dan rahmati Allah, di antara azab Allah Subhanahu Taala turunkan atas kaum 'Ad sebab sombong sangat. Kaum Samud, kaum Lut, tengok, tengok tempat dia orang. Ada kena orang boleh duduk situ. فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَنْ. Yang ini tidak jadi tempat penginapan. مِنْ بَعْدِهِمْ. Bila orang Arab sebut سَكَنْ. فَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ. Asal سَكَنْ min si kaf nun. سَكَنَ yang ini tinggal, duduk. Kita bingung, kita panggil السَكَنْ, tempat tinggal. طيب kita tambah huruf sikit, sin kaf tambah ya dengan nun, sakin sakin, lepas tu tambah ta belakang, sakinah, yani ketenangan. Allah Subhanahu wa taala firman fasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, min as-sakan yani memberi ketenangan. Kita tambah mim, mim si alif kaf nun, masakin yani tempat tinggal. Nampak tuan-tuan dan rahmati Allah, bahasa Arab ni daripada perkataan sin kaf nun sakana dia boleh pecah banyak perkataan. Baik, kalau kita bubuh perkataan sakin, si alif kaf nun sakin, apa tu ustaz? Ustaz Ali, ustaz dia tahu, ustaz kita Allah tak akan lupa rumah setelah ustaz itu. Ustaz Mazlan, Allah Akbar, gue nak lupa. Ay, kuat semua kuat tu. Ya Allah. Bangun pagi tadi mata tak boleh buka. Berair. Galah hidung berair. Mata berair. Allah. Kita tak banyak tapi alhamdulillah. Kita nak juga mari berkuliah. Nak cari ilmu bersama insya-Allah. Hari ini nak cari ilmu banyak insya-Allah taala. Sakin di isim fa'il. Orang yang duduk di satu rumah. As-sakin. Baitun, kita panggil baitun maskun. Boleh tak? InsyaAllah. Sikit lah bahasa Arab tak banyak. Satu kata je kita pecah. Kita pusing kan untuk satu kata. Baitun maskun. Bait, yakni rumah. Maskun, dihuni. Betul? Maskun. Baitun maskun. Rumah, dihuni. Baik. Kalau kita kata rajulun maskun, ini lain. Seorang lelaki maskun, ada benda duduk hidup dalam dia, yakni orang yang kena rasuk jin ataupun syaitan. Madza bihi? Kita kata madza bihi? Kenapa, apa masalah dia? Ada rajul maskun. Lelaki ni dia ada jin duduk dalam dia. Kita bila panggil maskun. Nampak tak? Senang ke dalam bahasa Arab? Senang tak?
payah, tak payah sebenar. Tapi bila orang sebut nak buat kelas bahasa, orang lain nak. Dulu kita nak buat satu kelas bahasa di Jabat Tanah tu. Jadi dia kata, "Ustaz, kita ada 40 orang nak masuk, nak belajar bahasa Arab dengan Ustaz." Alhamdulillah, baik. Jadi Ustaz, bila kita bagi, masa tu dulu lah, 2003-2002, kita lah, masa tu semangat sangat. Kita pun jenis tak tahu nak buat lawak ke apa. Kita jenis, apa orang tahu, street je. Serius sangat. Masuklah, 40 orang dia mari, makcik-makcik ke apa duduk lah. Kita pun jenis, ngajar street. Serius sangat-sangat serius. Kesian, makcik-makcik muka gini. Sepiak mata. Kesian dia orang. Jadi hari pertama 40, hari kedua hilang 10 orang, jadi 30. Mari 30 orang, hari kedua. Tanya pengajar, mana tak ada orang ni? Bila berlaku? Kata Ustaz, 10 orang ni sakit perut berlaku, dia kata. Tak cerita perik. Tak tak siapa lagi kuliah. Ya Allah, bah, mana kita ni? Teruskan je lah Ustaz, okey baiklah. Kita belajar lagi, belajar fa'il, fa'il, fa'ul bihi. Al-dhamair, anta, anti, antuma, antum, huma, hum. Gini, makcik-makcik ni jadi macam tak ada peluang nak tanya. Esok hari tu, hilang pula 10, tinggal 20 pun. Makin lama makan tinggi, makin kurang. Lah, tinggal 5 orang je. Allahuakbar. Ini pengalaman dulu. InsyaAllah saya kata, kalau kita boleh belajar masalah melalui Al-Quran, lagi best sikit. Okey, contoh. Orang tanya kita, Aina taskun? Aina taskun? Di mana awak tinggal? Ini kalau kita pergi, contohlah, kita sesat di Mekah. Lepas tu, kita kata, cakaplah, jumpa semua Arab, Pak Arab, mana-mana Arab ni. Ana dha'i'. Aku, ana sesat. Ikut Arab. Ana dha'i'. Contoh, dha'i' tu sesat. Ana dha'i'. Dia akan tanya kita, Aina taskun? Mesti. Aina taskun? Di mana awak tinggal? Jawab dia, Askunu. Apa tu rumah? Nama tempat tu je. Senang. InsyaAllah. Boleh? Askunu. Aku tinggal. Boleh. Satu perkataan hari ini insyaAllah. As-sakan. Daripada perkataan, Fatilka masakinuhum. Tempat tinggal mereka. Tengoklah tempat tinggal mereka. Fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Tengoklah tempat tinggal mereka. Lam tuskan. Tidak ada penghuni kecuali sedikit sahaja. Betul? Allahu Akbar. Tengok tempat di mana Allah Subhanahu Wa Taala turunkan azab atas kaum Lut. Kaum Lut, kita tahu azab dia dahsyat. Faja'alna 'aliyaha safilaha. Hak atas di bawah. Wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjilin mandud. Dan Allah Subhanahu Wa Taala bila dah Jibril. Kisah dia kita dah cerita tak sini? Kisah? Tak? Itu belum? Kisah Nabi Lut? Belum? Ya Allah. Kisah dia sedap tu. InsyaAllah kita akan buat episode khas mengenai kisah Nabi Lut AS. Memang best kisah dia. Kisah malaikat yang mari sebagai tetamu kepada Nabi Lut AS. Singgah dulu di rumah Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim sambut mereka. Ada kisah dia? Oh sedap kisah dia. Sungguh. Nanti insyaAllah kita akan buat kuliah khas kisah Nabi Lut AS. Setuju ke tak tuan? Setuju? Nanti kita buat insyaAllah. Sedap kisah dia, bagaimana tetamu ni, malaikat empat orang ni pakai comel mari ziarah Nabi Lut AS. Nabi Lut AS rasa terlalu susah nak melayan mereka sebab kaum dia. Kaum dia kalau tengok orang lelaki, dia suka buat dengan orang lelaki. Sama jenis. Allah. Lepas tu tunjukkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membantu Nabi Lut. Bagaimanakah kisah isteri Nabi Lut yang menjadi antara golongan yang kenakan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, kisah dia dahsyat. InsyaAllah kita akan buat episode khas insyaAllah. Bila insyaAllah kita bincang. Tempat Nabi Lut AS, tempat azab Allah Subhanahu Wa Taala turunkan atas kaum Lut adalah di Jordan. Dekat Laut Mati. Al-Bahr Al-Mayyit. Memang dipanggil sebagai laut mati. Sebab memang mati dah. Tak ada ikan hidup. Tak ada ikan. Ikan masin pun tak boleh hidup juga. Ikan masin ke, ikan tak masin. Semua jenis binatang makhluk. Humai pun tak hidup.
kumen tak hidup sebab dia masin sangat. Tempat ni sepatutnya menjadi tempat untuk kita pergi melawat, ambil pengajaran, ambil ibrah, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan azab dahsyat 2 in 1. Satu, Allah Subhanahu Wa Taala terbalikkan bumi. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala turunkan menghujani mereka dengan hujan batu. Batu yang dibakar dalam api neraka, sijil musawwamatan 'inda rabbik. Setiap nama seorang ahli penduduk Sedum, kampung mereka nama dia Sedum, setiap penduduk ada batu terukir nama dia atas batu tersebut. Dua azab. Tempat ini, tuan-tuan Allah, sekarang ni Israel buat sebagai tempat penginapan ataupun tempat peranginan. Tempat peranginan, pelancongan. Nak masuk bukan murah, mahal. Sekali nak masuk 20 dinar. 20 dinar, 1 dinar sekali, kalau kira duit macam jatuh dah. 1 dinar 6 ringgit setengah. Ya Ustaz. Ada dengar 7 ringgit tadi. 7 ringgit. Tuan-tuan rahmati Allah, dulu 1 dinar Jordan paling teruk masa kegawatan ekonomi Malaysia tahun 1978. 1 dinar 5 ringgit je. Oh, paling teruk tu. Oh, nyaya tu kat budak-budak pelajar Jordan. Tapi sekarang ni 1 dinar 7 ringgit setengah. Oh, ni saya dengar daripada sahabat kita beri contoh. Orang Malaysia duduk sana. Allah. Lah, Alhamdulillah, Allah. Baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata, وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بَطِرَتْ مَعِيشَتِهَا. Ini satu pengajaran, satu peringatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita sombong dengan Allah. Al-Batar, yakni kufru ni'mah. Al-Batar, kufru ni'mah. Kufru ni'mah, macam mana kufru ni'mah? Yani bila Allah Subhanahu Wa Taala bagi satu kelebihan, satu kenikmatan, Allah Subhanahu Wa Taala nak tengok kita bersyukur ke tak. Mana syukur ke? Kita gelek ke? Kita kata alhamdulillah, tapi alhamdulillah lagi nyanyi pula. Gitu. Ataupun kita buat satu pesta, alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan taat setia kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari ke masjid, imarahkan masjid, ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang sebut dalam Quran, menegakkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala, at-tasmumi Allah. Fadilah sebenarnya tuan-tuan rahmati Allah. Kalau kita nak sebut bagaimana kita nak syukur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, tunjuk kita ni mazallatul 'abd lillah, tunjuk kehinaan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, kami ni hamba-Mu, kami sebagai khalifah akan melaksanakan apa yang Kau perintah. Jangan kita ambil separuh, tinggal separuh pula. Macam orang Yahudi. Ataupun jangan kita campur benar dengan hak batin sehingga kita tak nampak mana hak benar, mana hak batin. Kucak-kacir jadi kita. Seperti Bani Israel. وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِنِ وَتَتُمُ الْحَقَّ. وَلَا تَلْبِسُ, jangan campur hak benar, hak betul dengan hak benda, hak rosak, hak batin, hak tak benar. Supaya wajaktumul haq, supaya tutup kebenaran. Wa antum ta'lamun, sedangkan kamu tahu. Ya Allah, ini peringatan untuk Bani Israel, tuan-tuan rahmati Allah. Tapi bukan untuk Bani Israel sahaja, untuk kita. Sebab tuan-tuan rahmati Allah, Bani Israel adalah kaum yang paling diberikan nikmat dan kelebihan oleh Allah SWT. Tak ada kaum lain. Makanan, tuan-tuan rahmati Allah, saya baca baru ni, wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Masa Bani Israel sesat dalam Sina, tak ada makanan. Dan dia tak siap makan. Allah turunkan al-man. Al-man dikatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, al-man huwa ahla min al-asal bi 70 marrah. Man, satu jenis makanan, kuih. Dikatakan lebih sedap 70 kali daripada madu kita sekarang. Ya Allah, madu kita sedap ke tak? Sedap. Madu kelulu, bukan madu hak ni, dah. Dia kan silap. Bukan madu kelulu, hak tak tahu, Ustaz Masleh dah minum madu tu. Madu, al-man wa salwa, al-man, satu jenis makanan, kuih. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada Bani Israel. فَكَانَ يَنْزِلُ عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ فَيَلْتَقِطُونَ, turun benda langit. Kerja dia, فَكَانَ يَأْتِي الْإِسْرَائِلِ وَيَأْخُذُ مِنَ الْأَرْضِ قَدْرَ حَاجَتِهِ. Bani Israel ambil kutip, setakat hak boleh makan, hak lebih akan basi. Tapi sedap boleh, ya Allah. Al-man wasalwa, burung turun pada Bani Israel, ambil pergi sebelah makan.
بروع السلوى يا الله. وظللنا عليكم الغمام masa panah Allah Subhanahu Wa Taala bawa al-ghamam, jenis awan kerahmatan. Bahagia Allah bagi kepada Bani Israel, tapi mereka kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka lah yang buat kucak-kacik di akhir zaman sekarang. Tapi akhir zaman mereka insyaAllah, tuan-tuan dan rahmati Allah, akan dihina lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-malham al-kubra, peperangan akhir zaman yang akan berlaku antara kita umat Islam dan orang Yahudi. Sehinggalah orang Yahudi bila kalah, فَيَخْتَرِمُ الْيَهُدِي وَرَاءَ الْحَجَرِ وَالشَّجَرِ, orang Yahudi akan mensorokkan diri belakang batu dan pokok. فَيَنْتِقُ اللَّهُ الْحَجَرَ وَالشَّجَرِ, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi pokok dan batu cakap, يَا مُسْلِمْ هَذَا يَهُدِيٌ وَرَاءِ تَعَالَ فَقْتُلْ, wahai orang Islam, belakang aku ada seorang Yahudi, panggillah bunuh dia. إِلَّا شَجَرُ الْغَرْقَدْ, kecuali pokok الْغَرْقَدْ, فَإِنَّهَا مِنْ شَجَرِ الْيَهُودِ, قَالَ عَلَيْهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, dia adalah pokok orang Yahudi, dia takkan cakap. Di sini lah jahat pokok ni. Dia takkan royak bahawasanya ada Yahudi duduk nyusup belakang dia. Takkan royak. Sebab itulah di Palestin, tuan-tuan kemati Allah, Yahudi nak, kalau boleh, nak cabut pokok situ, dan dia banyak, dia giat menanam pokok Al-Ghaqad. Sebab dia nak pokok ini melindungi. Dia tahu dia kaji belakang. Dia baca semua macam tu. Dia baca, dia belajar, dia sahur belakang. Habis apa dia buat kucak-kaci di Syria dan Palestin? Tempat sinilah yang akan tempat pertemuan akhir zaman. Apa Rusia masuk campur macam tu? Tiga hari dah. Rusia sekarang masuk campur. Rusia guna senjata yang paling canggih dia. Guna jet berjuang. Bom kawasan orang Islam. Kawasan orang awam. Kanak-kanak jadi mangsa. Sungguh. Dengan alasan nak serang IS. IS tidak diusir oleh Amerika. Oleh Rusia. Tak usir langsung. Dia serang kawasan orang awam, kawasan di mana ada mujahidin. Situ dah dia serang. Allahu Akbar. Dahsyat tak dahsyat Rusia ni. Iran gagal kan tuan? Iran gagal. Syiah Hezbollah gagal juga. Ni berita terbaru saya terima pagi tadi. Ayah hantar. Ayah duduk di Istanbul. Dengan persatuan kesatuan ulama Islam Bumi Syam, Rabitat Ulama Syam, dikeluarkan diklaim baru, dikatakan mujahidin kita di Syria, dikatakan kekalahan teruk Syiah di Iran, kekalahan Syiah Hezbollah, kekalahan Syiah daripada Iraq, kekalahan Amerika dengan boneka IS dia, semua kalah belakang nak gagalkan kehebatan mujahidin di Syria. Last kali bawa Rusia. Tapi insyaAllah Bumi Syam akan jadi tempat kuburan mereka insyaAllah ta'ala. Tempat inilah mereka akan terkubur di situ, dan mereka tidak akan melihat kejayaan insyaAllah. Sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan beri kemenangan kepada mereka yang memenangi agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala insyaAllah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kalau kamu beri kemenangan kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bantu kamu. وَكَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ. وَكَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ, betapa banyak golongan kecil mengalahkan golongan banyak. Rusia, tuan-tuan rahmati Allah, dulu satu masa dulu kuasa besar, yang paling hebat kuasa dunia paling besar. Dia sekarang nak buat halulah di bumi Syam. Tapi insyaAllah tempat inilah tempat para sahabat, tempat para Nabi, Nabi Ibrahim AS, tempat Nabi Isa, tempat Nabi Musa, tempat berbagai Nabi, tempat banyak sahabat, Abu Darda, Khalid bin Walid, Amr bin Al-As, Syarhabil bin Hasnah, tempat inilah insyaAllah akan jadi tempat kuburan mereka. Tak banyak, kita lencur pula. Okay, kita sambung. Teruskan. Jadi itulah, tuan-tuan dan rahmati Allah, Allah Subhanahu Wa Taala bagi peringatan, janganlah kita sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kalau satu kampung, satu negeri sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan hancurkan negeri ini. Tapi kadang-kadang azab Allah tidak akan datang dalam bentuk angin ataupun banjir sahaja, tapi kadang-kadang dia akan jadi dalam keadaan perpecahan yang berlaku ataupun rusuhan, seperti mana Syria, tuan-tuan dan rahmati Allah, satu zaman dahulu bila umat Islam tidak menegakkan kebenaran, ulama ditutup mulut, maksiat berleluasa, rasuah banyak, nilai-nilai murni dalam manusia hilang, manusia tidak pegang amanah lagi, manusia tidak suka tengok nama Allah ditegakkan, Allah Subhanahu Wa Taala turunkan bala supaya
Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan semula bumi Syam yang insya-Allah akan menyaksikan banyak tanda-tanda akhir zaman. Baik. Waqad dzakar Ibnu Abi Hatim, ini satu kisah yang sedap. Ali bin Mas'ud, annahu sami'a Ka'ban yaqulu li Umar. Ani Ibnu Mas'ud, Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu ceritakan bahwasanya dia telah dengar Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar ni adalah antara tabi'i. Tapi dia ada ilmu banyak, ilmu ahli kitab. Dia dulu orang Yahudi tapi masuk Islam. Dan Islam dia kemah. Ka'ab cakap kepada Umar bin Khattab, Inna Sulaiman AS. Dia tuan jelah lah saya kecil. Butir-butir. Walaupun ngu-ngu-ngu-ngu-ngu-ngu-ngu-ngu. Eh? Tapi jelah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur tuan-tuan. Wallahi syukur. Sebab apa? Sebab kita boleh. Boleh ngaji. Ya Allah. Boleh cari ilmu. Alhamdulillah. Saya lagi syukur. Biar saya demam. Tapi selagi Allah bagi kuatan, iya, tak. Tak ada salah. Tengok ustaz kita. Allahu Akbar. Tok Imeh hebatnya. Berapa kali masuk hospital? Tak ada apa. Tengok hospital. Mu nak panggil aku, aku pergi. Tapi aku tumpik budak. Tomah. Dia tak kisah. Allahu Akbar. Hospital pun tak menakutkan tuan imam kita. Dia mari juga. Subuh tak tinggal. Allahu Akbar. Tok Gawa jangan main-main. Inna Sulaiman alaihi salam qala lil hama, Nabi Sulaiman alaihi salam kata kepada al-hama. Al-hama yakni boom, al-boom. Burung hantu. Burung hantu kita panggil buma atau al-hama. Yani al-buma. Ma laki la ta'kulina az-zar'a? Wahai burung hantu ni, kenapa awak tak makan az-zar'a? Tanaman. Tanaman orang kampung-kampung yang terdahulu yang disiksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qalat لِأَنَّهُ أَخْرَجَ آدَمْ مِنَ الْجَنَّةِ بِسَبَبِهِ. Aku tak makan tanaman ini sebab tanaman inilah, pokok ini yang mengeluarkan Nabi Adam AS daripada syurga. Ini jawapan burung hantu. قال فَمَا لَكِ لَا تَشْرُبِينَ الْمَا. Kenapa engkau tak minum air? فَقَالَتْ لِأَنَّ اللَّهُ تَعَالَى أَخْرَقَ قَوْمَ نُوحٍ بِهِ. Allah Akbar. Bapa mu tak minum air? Dia kata sebab air inilah menjadi punca azab Allah Subhanahu Wa Taala yang menghilangkan kaum Nuh dalam banjir, ketika banjir. Ya Allah, pandai pula. Burung hantu pandai tuan-tuan. Boleh ingat pula. Kita laku mana dengan burung hantu? Ya Allah. Qal, "Fama laki la ta'wina ila al-kharab?" Eh, burung hantu, apa mu tak pergi tempat-tempat yang musnah? Al-kharab, rumah hancur. Qalat, "Li'annahu mirathullah Ta'ala." Sebab di situlah tempat-tempat yang musnah adalah tempat yang diwarisi oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma tala, kemudian Ka'b membaca ayat wa kunna nahnu al-warithin. Dia baca ayat ini maksudnya Allah Subhanahu wa taala kata, Allah kata, Allah kita ni wa nahnu, kita yang akan mewarisi segala tempat-tempat setelah dimusnahkan ataupun setelah dihancurkan. Allah. Baik. Alhamdulillah. Ini satu ayat selesai dah. Ayat 58. Kemudian ayat seterusnya. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ. Ya Allah. Kalau boleh faham tu. Sedap ayat ni. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menurunkan azab. Tidak akan memusnahkan satu kampung, satu negeri sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala utuskan satu rasul. Mesti ada rasul. Sebab itulah kita Nabi Muhammad SAW, kita bertuah ada Nabi Muhammad. Ya Allah Subhanahu wa ta'ala kata, "Inna arsalnaka shahidan wa mubashshira wa nadhira." An-nadhir yani utusan yang membawa berita menakutkan bahawasanya kalau kamu tak ikut Allah, ada azab siksa. Kamu kena ikut. Dah, itulah tugas Nabi, tugas Rasul. Ghayat, beri amaran. Mu jaga-jaga, mu buat jahat, Allah balas lalu.
Musa Nabi Ibrahim, Allah bala. Ingat, gitulah. Tak ada lain. Itulah bagi An-Nazir. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا. Dalam kampung ini Allah akan utuskan Rasul. Sebab itulah antara tugas Rasul memberikan amaran. Kaum aku, jaga-jaga molek. Jangan buat jahat. Jangan khianat orang lain. Jangan buat maksiat atas bumi Allah. Jangan melanggar hukum Allah. Itulah tugas Rasul. يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا. Membaca ayat kita. وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَىٰ إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ. Inilah peraturan Allah Subhanahu SWT. وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَىٰ. Allah tidak akan musnahkan sesebuah kampung, sesebuah negeri, kecuali bila, إِلَّا kecuali وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ, penghuni dia melakukan kezaliman. Nampak tak contoh dari mati Allah? Jelas ke tak? Macam matematik. Mu buat zalim, Allah turunkan azab. Mu buat baik, Allah jaga. Itulah kaedah yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Kena ingat itu, tak ada lain. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin min as-sama'i wal ard. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu. Kalaulah penghuni penduduk bumi ini beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mencegah maksiat, ajak manusia ke arah kebaikan, al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, la fatahna 'alayhim barakatin min as-sama'i wal ard. Allah Subhanahu wa taala akan buka barakah, berkat daripada as-sama' wal ard, langit dan bumi. Tetapi masalah dia, walakin kadzabu, tapi mereka mendustai Allah Subhanahu wa taala. Masalah kita banyak tuan. Anak dua nikah. Saya baru-baru ni dengar seorang ustaz, apa ni, uncle atau peratusan, anak dua nikah. Tapi saya dia macam tak percaya. Setahun berapa ribu dia kata? Saya tak ingat. Lupa dah. Tapi dia bahagikan, maksudnya di Malaysia satu hari tujuh kanak-kanak dua nikah. Ustaz pernah dengar? Ada orang dengar uncle tu? Statistik, statistik. Bukan kita nak royak ekor suka kita tak. Statistik. Saya jadi terpeliak mata. Ya Allah, satu hari tujuh kanak-kanak anak Malaysia dua nikah. Bilkuda, betapa banyak bilkuda. Semalam tak, sekarang saya baca. Dua hari lepas, saya forum perdana bersama Ustaz Halim Din bawah RTM dan dianjurkan oleh Yadi. Jadi Ustaz Halim Din pun sebut. Dia sebut, dia kata bilkuda sampai tahap seorang ayah bagi kat rumah, masuk rumah nak duit, ayah tak bagi, pergi katuk. Gaduk, katuk sesuatu disebut dalam bahasa lain. Saya pun tak faham kataan tu. Orang Terengganu, dia katuk benda tu lah. Apa dia sebut dalam bahasa? Beduk, beduk, beduk gitu lah. Pak Anggribet lah, Pak Anggribet lah. Ada kataan Terengganu sebut, tapi tak ingat kataan dia. Ada rasa nak minta duit dengan ayah dia, ayah dia tak sebab dia tak katuk hak ayah dia. Ya Allah, sebab apa bil kuda? Dah, kita tanya, apa berlaku benda ni? Tak ada jawapan. Saya tanya ustaz, kenapa ustaz? Sebab kita lah tidak melaksanakan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada undang-undang yang boleh menyekat jenayah yang berlaku di bumi kita. Dah. Orang curi, curi hari ini, esok lusa, curi mula, curi mula. Orang jual dadah, tangkap. Kecuali kalau banyak sangat. Tak ada undang-undang yang boleh menyekat orang yang melakukan jenayah, melakukan kezaliman. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala kata, walau anna ahlul qura amanu wattaqu. Kalau penduduk bumi Allah, kampung, negeri, beriman kepada Allah, bertakwa, ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, ikut syariat Allah, la fatahna alaihim barakat. Allah akan memberikan barakat, berkat, minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Tapi mereka mendustai firman Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ambil mereka dengan maksiat yang mereka lakukan. أَفَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ أَنْ يَأْتِيَهُمْ بَأْسُنَا بَيَاتًا وَهُمْ يَلَعَبُونَ. Adakah penghuni kampung ataupun negeri ingat selamat kau daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh akan datang dalam keadaan bayatan, siang, sedangkan mereka bermain. أَوَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ
an ya'tiyahum ba'suna dhuhan. Maaf, bayatan wahum na'imun, masa waktu malam ketika mereka tidur ataupun waktu duha siang ketika mereka bermain. Afa aminu makrallah, adakah mereka rasa selamat dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala? Fala ya'manu makrallah illa alqaumul khasirun, hanya golongan yang khasir yang akan rugi, yang akan rasa selamat daripada azab sisa Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Berapa dah? InsyaAllah. Belum ketujuh. InsyaAllah berkat hari ini. Hari ini hari kita, InsyaAllah. Keberkatan di pagi yang mulia, InsyaAllah. Tapi kita nak minum air sebentar, boleh ya? Tapi sebenarnya last kali Allah Subhanahu taala sebut wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah aw mu'adzibuha 'adaban shadida ya Allah. Fa akhbara ta'ala annahu sayuhliku kull qaryah qabla yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Tapi di akhir zaman tuan-tuan dan hadirin Allah, sebelum berlaku hari kiamat, memang tak ada negeri yang akan selamat. Sebab di akhir zaman Allah Subhanahu wa ta'ala fayursilu riyahan, ini selesai habis semua. Maksudnya Nabi Isa pun alaihissalam turun menegakkan syariat Islam, membunuh ad-dajjal, lepas tu tubiklah. Akhir zaman last kali akan tubik satu binatang dipanggil dabbatul ard. Wa idza waqa'a al-qawlu 'alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard. Last kali tuan-tuan rahmati Allah akan tubik satu binatang daripada bumi Allah. Dia akan cakap dengan manusia. Binatang ni dipanggil dabbatul ard. Dia binatang. Besar kambing, dia ada bulu. Fatakhruju fi tuhamah, dia akan keluar daripada tuhamah Saudi. Banyak hadis Rasulullah yang sahih, dia keluar sampai getak bulu buai semua pasir. Dia akan tubik tiga kali. Kali last kali sebelum Nabi Isa AS wafat, kita semayang atas Nabi Isa. Lepas tu manusia akan hidup dalam keadaan hidup mewah, hidup salam. Lepas tu tubik binatang akhir zaman ni, dia akan cok. Fatatba'u ala jabinil muslim, dia akan cok atas dahi orang Islam sebagai muslim. Wa tatba'u ala jabinil kafir, dan dia akan cok atas ni apa, dahi orang kafir sebagai kafir. Kemudian tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala fayursilu rihan min asy-syam, Allah Subhanahu wa ta'ala akan hantar angin sejuk daripada syam. Fatakhudhu arwahul mu'minin, dia akan cabut semua roh-roh orang beriman. Fala yabqa ala wajhi al-ard illa kafir, yang tinggal atas bumi Allah ni adalah orang kafir sahaja. Yang tidak beriman, tidak ada iman langsung. Ini insyaAllah saat ni belum sampai. Saya dulu baca hadis ni, saya takut tu. Gerung dalam hati masuk. Jangan-jangan kita pula. Tak, insyaAllah. Tak, belum lagi. Sebab kita akan tunggu beberapa tanda-tanda hari kiamat yang belum timbul lagi. Belum lagi. Sebab itulah kata, innal iman idha waqa'atul fitnah fi syam, iman yang kukuh. Bila berlaku fitnah, iman akan jadi di bumi syam. Yani fitnah besar belum berlaku tuan-tuan. Banyak fitnah akan berlaku di akhir zaman. Belum berlaku. Jadi bila angin ini masuk, dia akan ambil cabut nyawa orang Islam. Ada hadis dia kejap, mentah. Boleh tak? Boleh. Ada hadis yang sedap sangat. Dalam surah An-Naml, ada itu. InsyaAllah. Hujung surah An-Naml. Yang saya telah mengajar di masjid kayu. Tengok. Dengan sama. Fayamkuthu arba'in. La adra'i arba'in yauman atau arba'in syahr arba'in aman. Okay. Fayab'athu Allahu Isa bin Maryam ka'annahu urwatun mas'udah. فيطلبه فيهلكه ثم يمكث الناس سبع سنين ليس بين اثنين عداوة. Manusia akan hidup 7 tahun tak ada perbalahan, tak ada berkelahi antara dua. ثم يرسل الله ريحا باردة من قبل الشام. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala akan utuskan angin sejuk daripada Syam. فلا يبقى على وجه الأرض أحد في قلبه مثقال ذرة من خير أو إيمان إلا قبضته. Dan tidak akan meninggal atas bumi Allah seorang yang dalam hati ada sebesar biji sawi daripada iman, mesti akan ambil, akan cabut nyawa dia. Illa qabadathu hatta law anna ahadakum dakhala fi kabadi jabal ladakhalathu alayhi. Sehingga satu tahap, kalau seorang di kalangan kamu masuk dalam gua bukit, dalam bukit nak melindungi diri, dok dia tak akan terlepas, dia akan mari angin ini akan ambil nyawa dia dalam keadaan baik. قال سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابه ini Abdullah ibn Amr bin Az kata, wallahi aku dengar hadis ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال
فيبقى شرار الناس. Yang tinggal atas bumi adalah orang-orang jahat sahaja. Fi khiffati at-tayr wa ahlami as-sibaa', khiffati at-tayr. Otak kecil sangat macam burung, tak boleh fikir langsung. Wa ahlami as-sibaa', pemikiran mereka macam singa-singa, nak duit sahaja. La ya'rifuna ma'rufan, ya latif. Tak tahu benda kebaikan. Wa la yunkiruna munkaran, tengok kemungkaran tak akan cegah. Ya Allah, ni panjang, ni sekerah tuan-tuan rahmati Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan turunkan azab yang meliputi semua, akan berlaku bendang apa? Tanah apa? Tanah bendang, khasf. Orang Arab panggil khasf. Tanah tu akan akan jatuh. Bendang. Bendam. Belakang tu B ke M ke A? Bendam. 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 M. Tak belakang M. B. B. Bendam. Bendam. B. Pening. Kemah. PA. Kemah. Kita tahu. Ustaz, kita tahu masalah saya. Pendam. Pendam. Mendam. Boleh? Ah, mendam. Alhamdulillah. Saya kena tulis. Ada fail. Penting-penting ni. Ilmu. Dah mengajar orang. Tidak kecil pun. Bukan semua orang Masya Allah hebat macam ni. Orang lain tempat lain kita sebut sejak lalu. Saya betul kedal semua ni. Ini kecil Melayu ke kecil Arab ni? Oh, dah sekali ada seorang. Alhamdulillah sini boleh tegur. Mendak kan? Mendak. Fayaksur khasfu wal kasfu wal qatl. Di akhir zaman banyak berlaku pembunuhan. Banyak berlaku tanah bendak. Dan banyak berlaku apa ni, gegaran bumi. Fayaksur zalazil wal barakin. Banyak berlaku gegar bumi dan vulkan dan sebagainya. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala akan hapuskan bumi seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, idza zulzilatil ardu zilzalaha, bila bumi akan gegar, gegaran yang berterusan tidak akan berhenti. Wa akhrajatil ardu athqalaha, semua mayat-mayat yang ada dalam bumi semua sulit laku sebab bumi gegar tu. Wa qala al insanu ma laha, manusia kata apa jadi gitu wahai bumi. Yauma idzin tuhaddithu akhbaraha, hari itulah bumi akan ceritakan bahawasanya. Bi anna rabbaka awha laha, Allah Subhanahu wa taala telah wahyu kepada bumi supaya bangkit dan berlaku hari kiamat. Wal iyad billah. Itulah tuan-tuan dan puan-puan Allah, hari ini insyaallah saya nak lanjutkan lagi tapi suara tak bantu. Lepas tu, Zuhur pula ada program. Malam ni pula insyaAllah kuliah di Surau Al-Hidayah. Jumpa belaka lah. Kalau ada kelapang, di Gelamah. Gelamah insyaAllah. Jumpa belaka. Kita akan kisah sirah Rasulullah SAW. Malam ni, lah, panjang juga. Sampai sekali lebih insyaAllah. Baik. Jadi itulah insyaAllah. Ayat, kita habis dua ayat hari ni. Ayat 58 insyaAllah Ta'ala. Dan ayat mana kita habis ni? 58 dengan 59. Last kali kita sebut wama kunna, Allah kata wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Allah Subhanahu wa taala tidak akan memusnahkan, merosakkan, menghancurkan sesebuah negeri ataupun sebuah kapal ataupun sebuah bandar kecuali bila berlaku kezaliman yang banyak atas bumi tersebut, seperti Syria tuan-tuan rahmati Allah. Terus terang saya ya, Syria berlaku banyak kezaliman sampai tahap tuan-tuan rahmati Allah adik-beradik boleh baloh hak mana nak dapat tarikat ayah dia, sampai tahap boleh menggunakan kezaliman rejim Assad supaya mendapat keuntungan walaupun dia tahu itu bukan hak dia, masing-masing nak rampas hak orang lain. Seperti itulah keadaan di Syria sehinggalah Allah Subhanahu wa taala turunkan azab yang kita melihat sekarang ini. Tapi azab dalam bentuk Allah Subhanahu wa taala nak membersihkan bumi daripada kezaliman, kemungkaran, maksiat dan sebagainya. Wallahu a'lam. Itulah insya-Allah yang kita boleh sampaikan hari ini. Mudah-mudahan insya-Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita, jemaah yang hebat. Orang yang hebat tu wallahi limungan ni di antara jemaah yang saya sangat kagum. Kalau boleh saya tak nak lepas kuliah limungan kapur raja. Allah sebenarnya hebat lah, bukan setakat limungan kapur raja pun hebat. Allah, mana lagi hebat? Banyak di mana lagi kita mengajar. Hadari pun hebat, orang semua hebat lah, semua nak agama. Yang mari masjid ni adalah orang yang nak agama, orang yang nak cari bekal untuk akhirat, orang yang nak menjauhkan azab sisa Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kita pun sakit pun kena, kita semangat pula rasa. Alhamdulillah. Baik, marilah kita bersama-sama apa ni, berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاكتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى صلى الله على صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيدي يا مجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد وسلم صلى الله على محمد الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن ترحمنا برحمتك وتعافنا بعفوك اللهم لا تعذبنا فإنك على عذابنا قادر يا الله janganlah siksa kami يا الله janganlah siksa kami kerana engkau ya Allah mampu melakukan kesiksaan atas kami di dunia dan akhirat tapi ya Allah اللهم إنك تعلم فإن فينا عباد ركع وشيوخ ردع وأطفال رضع يا الله كته بكلمة كامي رامي بكلمة كامي هو يسوق ركع بدمه رامي بكلمة كامي يمهدك كمسيح يا الله رامي بكلمة كامي يا الله ينجوب وتمنك كشريعة اللهم ارحمنا برحمتك وعافنا بعفو اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين وارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار اللهم أخرج حب الدنيا اللهم أخرج حب الدنيا من قلوبنا اللهم أخرج حب الدنيا وأخرج الرياء والسمعة والتكبر اللهم أخرجها من قلوبنا واجعل في قلوبنا حبك اللهم اجعل في قلوبنا غاية حبك وحب رسولك يا الله قوك لنا شهبونا بدهتك منه cinta dunia, cabut daripada hati kami cinta dunia, cabut daripada hati kami penyakit hati, ar-riya penyakit ar-riya, penyakit hasad penyakit sombong, penyakit takabur ya Allah, waj'al fi qulubina masukkan dalam hati kami segala kecintaan terhadapmu ya Allah dan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waj'al niyyatana khalisatan liwajhika al-karim ya Allah, jadikanlah niat kami khalis, khalisah, ikhlas kepadamu ya Rabbal Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم وجزاكم الله خير ربوان جدا terima kasih kepada pengurusan
masjid, islah, kampung limungan. Alhamdulillah, dan terima kasih juga, ribuan terima kasih kepada jemaah yang hebat. Wassalamualaikum.